Halo female members konsop mana bal na aja bi ekta video bisi dino je video na bana aja ekta video banai desa ami mela bosti yau chakli de sintini ra se ami kan chubli to yete bosti de gena se ha sel video ida speaker kan ase itu tinta ase speaker kan ha itu aizu to aro ite pale bra bosti Rasta tu, ini kelas ya. Baik tiap vlog mana babi tak jual tapi hawa marah pada vlog mana boleh parah naik. Sejak jalan ni, apa problem yang lain sana? Bro, u file kisah tak file biasa. Tadi tu sampai hi jaga nak pengen kita kau. Tui bal berat. Sego, itu hi balbra art kurina sih. Itu pat kala jaga sih deh. Selebi, mana bisa ya kena sih. Bos itu perut mana perai jika boleh lebih, memang tak kasih. Wah, udah pingkan dekat sana nih, tu cari sih semua, ah, saya sih na. Itu chart ase aur itu ground de na bahut khara jaga bana ke na se hum apni khan ke ab ek ta dikhai dibo karne upar ta hai na se chashla building de Chashla building dia kena se, orang ini jadi kiasa sebab na surprise apni kan kerana na, itu upper bawah dekai dibo, amin jadi jawablah se, dah jawablah sebab deh, apni kan balas sebab deh, screenshot kuri na sebab deh. Chen lelak mana? Ini apa sih? Itu poi lah. Anak kena bos ti dia. Kopi gimana sih nak jenis itu? Nancin tuan tuan deh, pasti di negara tak kisah kau na. Hari tiba saya nancin. Biologi, bemis, otak limur. Tiba saya sebina. Boleh lagi negara tak kisah. Nancin. Jadi apa yang kan screenshot kau na selfie perisai kau leto. Besi lama sah aja video kau tak menawa. Apa yang kan screenshot kau na selfie. Sword. Kau ini kau? Mana kan tu angguk kau? Orang itu biasa. Boleh tiap rata mungkin dia nak hidup juga na. Dia tu kisim kisim mula aja sih. Boleh tu takkan na? Oh, itu biasa. Dikisih na? Tu pun lah lah sih tu bi. Orang 1928, 1969, 1378. Itu bi screenshot tu lah sih tu bi. Orang itu bi asal, itu bi sih bi. Orang itu bi asal kita, itu bi sih bi. Itu asal orang. Kali awal sebelum dia sakit, dia ni boleh dia tu asal, bukanlah macam tu. 1934 lah sebab.
Wow, jadi bisa gitu. Lebih boleh lah cara saya kuasa 1925 lah 1967 lah. Hakkan lebih kuasa itu peraturan eh. Jadi kami betul betul jaga ni video kerbau lepas nak paru. Mau lebih biasa lah, tu pernah. Video kerbau lepas nak paru. Tu aja tu. Itu kan kiki kan bus tiga naro kiki kan ni dekat dibo. Makan kena kerbau lepas. Tiap masa, aja lah video tu itu pernah ikut juga. Harap kali itu video baru lagi boleh sih. Tepat kali itu kipi, kali itu video tip pernah buat. Aja tu cari tapi juga boleh pernah naik. Malu bishu apa pernah. Tepat video tu itu pernah ikut dia sih.